Kementerian Pengangkutan MOT bersedia bekerjasama Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC bagi menjadikan pelabuhan di negara ini sebagai hub pengkalan kapal persiaran antarabangsa. Menteri Pengangkutan Anthony Luke Siufok berkata, pelabuhan di negara ini perlu menjadi hub sedemikian dan bukan sekadar transit bagi memperkasa sektor ekonomi pelancongan. Beliau menambah menjadikan pelabuhan di negara ini bagi hub kapal tersebut akan merancakkan sektor pelancongan yang menyumbang kepada permintaan terhadap penginapan, makanan, pengangkutan dan perucitan. Dan pada itu, Anthony Luke turut mengulas kerjasama berkenaan yang dianggap sebagai berpotensi terhadap sektor pelancongan Islamik yang belum diterokai sepenuhnya. Menurutnya, pelancong-pelancong beragama Islam perlu mempunyai pilihan untuk makan di restoran halal yang diiktiraf oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM di atas kapal tersebut.